Okay guys, so yang ni video ni khas untuk yang duk tanya nak beli ECU VF3i, Benelli, Kambin dengan Legenda. Okay, dan yang mana nak beli ECU NNK pun sama jugalah. Ataupun yang mana duk tanya yang ECU jenama Supremo ke yang orang enjoy tu pun hampa boleh tengok video ni. Jenama Redlio ke apa orang boleh tengok video ni. Okay, ECU ni dia main, mapping dia tak ada timing kuda, tak ada backfire, tak ada intellect, tak ada segala benda tu. Faham tak? Okay? Sebab kalau kata kat geng yang Y suku RS ni, mereka dah faham lah. Mereka dah banyak tengok video dah. Yang geng-geng VF3i dengan RS dengan RFS ni, dia kurang tengok video. Okay. So, yang mana beli kat Abang Gan? Dulu Abang Gan bawa jenama lain. Okay. Lepas tu Abang Gan bawa NLK. Nampak NLK banyak mana kat Abang Gan? Nampak isi shock pun semua. Team Boss. Ni segala benda ni semua isi pun ni. Okay? So, bila main kat Abanggar, Abanggar akan buat custom map. Macam Abanggar tunjuk kat tepi ni, hangpa tengok ni, timing kuda apa semua tu. Okey. So ada juga yang tanya Abanggar, kalau kami tukar turtle body, macam mana Abanggar boleh pakai tak? Hangpa pi dyno ah. Abanggar, kami tukar cam macam mana Abanggar? Pi dyno. Sama juga macam hangpa beli jenama lain pun. Awak kalau hangpa beli umur M5, hangpa beli Microtech, apa Haltech ke apa ke, modified boleh pakai terus ke? So kena faham lah benda-benda macam tu. No. Harap jelas lah benda-benda macam ni. Macam lagi tu soalan yang paling famous lah, geng-geng SYM. Springvah nak kena tukar tak? Alamak, yang ni jadi macam hampa pi beli burger, burger biasa, burger telur, burger cheese. Kan? Kalau hang tukar Springvah, hang pergi naik reno. Kalau hang tak mahu tukar Springvah, hang dapat ECU buang kat off, pick up cepat, top speed dapat lebih sikit, ada aksesori tutup timing kuda. Kan? Yang tu lah. Lepas tu, buat aksesori pula. Oh, request pula nak macam umur M5, nak macam EC Shock ni, Mat. ECU ni murah. Tak ada mod orang yang buat bagi. So, nak lebih-lebih beli ECU mahal lah. No? Faham tu? No? Okay, yang pasal launch control, pasal hampa tak buat. Kalau hampa nak, saya buat. Tapi, hampa kena request Hawaii. Saya tak buat sebab apa. Bagi saya macam bodoh. Bukan apa, bila kita buat launch control, macam dalam video sebelum ni, berhenti terfilet, tekan mod. Ni ada launch control. Nak jalan, kena tekan balik. Macam bodoh lah, ambil kita buat benda lain. No? So macam nak tengok function-function mode, tak mau panjang-panjang video ni. Berapa minit tu video? 2 minit setengah. 2 minit setengah, panjang lah ni. Okay? Tak mau panjang lah video. So yang nak tengok pasal mode ke pasal apa ke, tengok lah YouTube. Banyak kali dah terang. No? So harap jelas lah geng-geng VF3i. Yang mana duk tanya tukar exhaust boleh pakai tak? Yang mana tukar exhaust sedek boleh pakai. Kecuali kalau kata hampa tukar turtle body, hampa tukar benda-benda lain, sama aja ECU lain pun kena reno. Takkan ECU saya tak kena reno. Mana boleh kena reno lah. Sama. ECU ni betul-betul cakap sama Espada. Sama aja macam jenama lain yang boleh tengok. Cuma beli kat saya. Saya punya model V Racing 9.13. Dan dapat map custom. Itu je beza. Yang lain sama. Terima.